Hot FM. Okay guys, pagi ni GPH bersama dengan dua orang yang membawa watak sentiasa dalam drama. Apa saja watak yang diberi memang power. Betul. So, hari ni kita nak cabar dia orang bawa bukan watak, tapi macam imitate. Betul. Dan semuanya dia ajak menyembah pula. Dan watak-watak yang kita bagi ni sebenarnya mungkin rakyat Malaysia dah familiar dengan watak tu. So kita boleh lelah tengok jadi ataupun tak jadi. Okay, kita mulakan dengan bazar lagi lah. Watak pertama Zul Arifin. Zul Arifin. Kalau Zul Arifin tengah duduk santai macam ni, dia tengah marah ni. Wah, itu macam ambil dialog je. Oh, sangat serius itu. Okay, Rin, kita nak suruh dia buat watak Cik Ta. Siap, Zim. Oh, what? Tak boleh pula. Ini Cik Ta nak ingatkan dan nak perhirau. Perhirau. Dia nak perhirau. Apa orang kata kalau kita nak tengok. Tengok pula, kita pakai je spek mata dengan kasut tinggi. Okay, ya, dia spek mata. Spek mata. Ini memang sinonim lah. Nasir Bilal Khan. Alhamdulillah. Uish. Dah busuk dah jenazah ni. Kalau tu Nasir Bilal Khan, kita nak tengok ni. Apa top 5 VP? Hero pengacara MVP. Ali Mazli. Ali Mazli. Papa. Mama rindu lah. I get you. Hot FM.